Dengarkan Hari Raya anda bersama kami. Kalau raya di kita balik kapal ibu, ada tak lari rumah? Atuk, kalau tak ada rotan, akar pun boleh guna. Adam lapar. Please. Ayah kata Adam boleh raya. Ini apa tu? Ayah bunuh. Ayah bunuh? Idola kecil balik kampung. Hari Raya kelima, 9.30 malam. Gegaran pasti terasa bersama kami di TV9.